Assalamualaikum guys, welcome back to the channel. Nama saya Muzaini. Di belakang saya ni adalah 270 awning freestanding daripada IRG yang saya baru dapat last month. So dalam video kali ini saya nak showcasekan kepada anda awning ni. Saya akan tunjuk kepada anda macam mana saya pasang ataupun install awning ni di Pajero saya, di roof rack Pajero saya. Dan saya akan tunjukkan kepada anda macam mana saya deploy awning ni. Dan juga maybe saya akan discuss the features yang ada di awning ni, apa yang saya suka about this awning, dan mungkin apa yang perlu di-improve about this awning lah. Dan juga last sekali saya akan tunjukkan macam mana kita pack balik awning ni. Very simple awning, awesome awning. So jangan ke mana-mana, kembali lagi selepas ini. Okay, welcome back. First kita tengok dia punya cover dia dulu. Cover ni quite thick material. So kalau masuk hutan kena ranting sikit-sikit, yang kecil-kecil tu rasa tak ada masalah lah, tak akan koyak lah. Dan material zip yang dia pakai pun agak heavy duty. So agak besar punya zip yang kasar tu. So rasa it will last lama lah. Dan jom kita tengok pula macam mana saya pasang dia punya awning ni di Pajero. So untuk mounting awning ni, yang bracket ni dia datang sekali dengan awning lah. Dan saya pakai 2 U-bolt untuk ikat bracket ni tu di roof rack lah. Dan saya positionkan bracket ni di tulang roof rack. So supaya dia boleh lebih kuat lah, lebih strong. So ini important because anda tak mau awning ni melayang atau jatuh semasa pemanduan lah, especially off-road nantilah. Untuk ikat awning ni di bracket ada 3 bolt yang dia ikat tu di bracket and the awning itself lah. So yang ni so far experience saya masuk off-road itu hari tak ada masalah lah, quite strong lah. Ok, untuk step pertama, langkah pertama yang anda perlu buat untuk deploy awning ni, boleh pasang benda ni, strap ni di belakang the other side of the Pajero, because yang ni kita akan hook up dengan awning tu dan tarik untuk tegangkan dia. So kita pasang ini dulu. So bila dah pasang tu, kita boleh buka awning ni. Ada 3 strap, Velcro strap ni. So bukakan dia. Dan bila buka yang last kali ni, dia akan jatuh lah. Dan anda ada tali ni, anda just tarik sahaja. So bila sampai kat belakang ni, grab the strap tadi dan tarikkan dia. Okey, itu saja untuk awning ni. Dah siap. Tapi kalau advisable kita pasang dia punya pole lah, because awning ni is a freestanding awning. Tapi kalau ada angin kuat semua, advisable untuk pasang dia punya pole supaya dia tak terbang kan. Pasang pole and then pasang dia punya guy rope lah, so supaya dia tak terbangkan angin lah. So jom kita tengok pula macam mana kita pasang pole dia.
So untuk pasang dia punya pole ni very simple, sebab dia dah built in dalam pole. Every pole ada ni ada dia punya kaki dia. So just velcro strap, buka velcro strap dan kita boleh dropkan dia. Dan dia ada 2-3 position yang kita boleh set bergantung pada ni lah. Sama juga, yang ni pun sama. Untuk pole yang belakang ni agak ini sikit, tricky sikit, because bila saya buka ni, pole ni akan berada di atas Pajero. Jadi saya kena release balik and then turunkan dia punya pole dan barulah ikat balik. So ini saya akan ikatkan balik. Dan set balik dia punya pole. So lepas pada anda pasang dia punya pole, anda kena pasang dia punya guide wire dia supaya dia lebih secure lah. Dan sekiranya anda menjangkakan hujan, jadi anda pasang dia punya guide rope ni pada point yang tengah-tengah ni, supaya anda boleh tarik dia dan create a channel untuk air turun. Okey, let's sembang mengenai awning ni, features dia dan juga dia punya spek. Material yang dia pakai adalah 320 gram fabric material yang PU dia dalam 2000 mm. So panjang awning ni keseluruhan dia dalam 2 meter. So bila buka tu dia akan cover 2 meter from the Pajero lah. So cukup untuk seorang ataupun dua orang. IRG ada juga awning ni yang panjang dia 2.5 meter. Yang tu kena order lah. So 2.5 meter dia panjang sikit dan bila buka tu cover dia area luas sikit lah. Cuma yang 2 meter ni berat dia dalam lebih kurang 25 kilo. Campur bracket semua dalam 28 kilo lah. Kalau yang 2.5 meter panjang tu berat dia agak berat sikit lah, 32 kilo sekali dengan bracket. So itu anda kena consider bila nak pasang dekat kenderaan anda lah. Apa yang saya suka awning ni, satu is freestanding. So freestanding maknanya kita boleh buka and then tak perlu support, and kita sendirian pun boleh buka, and then it's quick. Less than 30 second anda dah dapat awning. Berbanding dengan awning yang saya pakai sebelum ni daripada IRG juga, tapi bukan freestandingnya. So pole dia tu anda kena pasang
as you buka the awning lah. Kalau tidak dia bracket dia tu tak kuat. So yang ni tak perlu, anda just tarik je dan that's it. And then kalau perlu aja anda kena pasang dia punya pole dia. One thing saya pun suka about this awning ni, dia pole dia tu dah build up dalam awning tu sendiri. It's not separate pole, so dia dah lekat kat situ. So just buka dia punya velcro strap tu and then pole dia dah drop. The other thing yang saya suka about this one, dia ada built-in LED light di dalam pole, horizontal pole dia tu. So anda hanya perlukan cucuk dia punya wire je dan hook up to the power bank dan anda dah ada lampu. So very convenient. Dan di setiap horizontal pole tu dia dah ada loop untuk anda pasang anda punya guide rope. So tak perlulah nak buat loop lain ataupun nak pakai crocodile punya clamp tu. And in between the pole pun ada dia punya loop tu, built-in loop. So bila expecting hujan, anda pasang dia punya pasangkan dia punya guide rope dekat dia punya loop tengah tu and then pull kan. So anda createkan satu channel untuk air mengalir turun lah. Then juga dia punya awning ni tak adalah berat sangat, 28 kilo sekali dengan bracket. So tak ada, bila pasang dekat Pajero tu tak adalah rasa berat sebelah ke apa semua. Quite light lah for the freestanding awning, because dia orang pakai aluminium. All this pole ni semua, dia punya horizontal pole dengan pole vertical pole dia tu semua pakai aluminium. Dan awning ni juga ada dia punya wall. Dia di tepi awning, ujung awning tu dia ada velcro punya strip tu. So anda boleh purchasekan dia punya wall dia dan anda akan boleh pasang lah untuk jadikan wall, ataupun anda boleh pasang dia untuk extendkan coverage area di bawah ni. So dia boleh extend lagi lah dengan penggunaan wall tu. Kalau anda nak enclose the whole awning pun boleh juga. So yang tu dijual separately lah. Cuma sedikit improvement yang RIG boleh consider is dia punya pole tu, dia ada stage, dia pakai lock pin tu. So dia drill certain distance tu, then pole tu akan kita akan lock certain point lah. Adalah lebih baik kalau dia pakai pole yang kita boleh pusing tu. Kita nak extendkan dia, kita pusing loose kan, turun, then kita lock by pusing tu. So yang tu boleh cater a lot of position, bergantung pada kat mana kita parking bila nak buka awning ni. So kalau yang ada sekarang ni, dia ada certain position sahaja yang dia boleh lock. So kadang-kadang kita kena push sikit awning tu naik atas untuk get the position tu. So untuk pack balik awning ni, kita akan buat same process, reverse lah. So kita buka dulu dia punya guide rope dan simpan dia punya pole, dan baru kita tutup dia punya awning.
Bila anda tutup awning ni, make sure strap yang ada kat belakang ni jadi keluarkan lah. Dan anda cuma perlu lipatkan dia. Dan gulungkan bagi dia kemas lah. Alright, dah siap complete packing. Quick setup, quick packing, awning yang terbaik. Sekiranya anda ingin dapatkan awning ini, bolehlah kontak IRG Nicholas di nombor yang tertera di paparan skrin dan juga di description. Terima kasih kerana menonton. Sekiranya anda suka video ini, please tekan like dan share dengan rakan-rakan yang lain. Sehingga kita jumpa lagi di next video. Assalamualaikum.